Ini Syaris ke wala ni? Tunggu tu. Syaris, kita mau start ni. Bang! Okay, okay, kali lagi. Tuan, tuan. Am, tu. Halo. Tuk warma baru, am score. Ya. Ini main tak boleh jadi atas warma. Ini main tak boleh jadi. Mini. Baik, ini Nik Syaris ko. Kena. Why he here? I don't know, bro. He JDT player, Arif Aiman, no? Hey, boss! Baca dah. Bravo. Three goals. Pawi, one. Akia, one. Chun. Ini pula. Bismillahirrahmanirrahim. Let me.
Lihat. Potong-potong. Lagi bi. Lagi ke? Lagi ya? Okay. Okay, players, FC! Oh, yeah.